Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Okey, baik. Pagi ni macam biasa kita akan baca kitab Tabirul Ghafilin, peringatan bagi yang lupa. Okey. Hari ni kita akan baca, kita undur balik bab yang awal, cuma kita akan baca yang belakang-belakang lah. Selalu kita baca pendek-pendek je setiap tajuk. Ini kita baca bab yang pertama, iaitu ikhlas, bersih hati dari segala matlamat selain keredaan Allah. Okey, baik. Okay. Siapa yang menginginkan dunia dengan amalnya, kami berikan kepadanya dari kekayaan dunia. Bagi siapa kami kehendaki kebinasaannya, kemudian kami masukkan ia ke dalam neraka Jahannam sebagai seorang terhina dan terusir jauh dari rahmat Allah. Dan siapa yang menginginkan akhirat dan berusaha dengan bersungguh-sungguh dan ikhlas dan disertai iman, maka usaha amal mereka itulah yang terpuji diterima. Masing-masing dari dua golongan kami beri rezeki, dan pemberian Tuhanmu tidak terhalang, baik terhadap mukmin, kafir, berbakti mahupun pelacur. Surah Al-Isra ayat 18 hingga 20. Dari ayat keterangan ini nyatalah bahawa yang beramal kerana Allah maka akan diterima, sedang yang beramal tidak kerana Allah tidak akan diterima dan hanya mendapat lelah dan susah semata-mata. Sebagaimana dinyatakan dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, ada kalanya orang puasa dan tidak mendapat apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan haus. Dan ada kalanya orang bangun malam dan tidak mendapat apa-apa dari bangunnya kecuali tidak tidur semata-mata, yakni tidak mendapat pahala dari amalnya. Seorang ahli hikmat berkata, contoh orang yang beramal dengan riak atau sum'ah itu bagaikan seorang yang keluar ke pasar dan mengisi kantungnya dari batu sehingga orang-orang melihat kantungnya dengan batu, sehingga orang-orang yang melihat kantungnya semua berasa kagum dan berkata, alangkah penuhnya kantung wang orang itu, tetapi sama sekali tidak berguna baginya sebab tidak dapat dibelikan apa-apa, hanya semata-mata mendapat pujian orang. Demikian pula apa-apa hanya semata-mata mendapat pujian orang-orang. Demikian pula orang yang beramal dengan riak sum'ah tidak ada pahala di akhiratnya. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Furqan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Dan kami periksa semua amal perbuatan mereka, lalu kami jadikan debu yang berhamburan. Waqi meriwayatkan dari Sufyan Ats-Tsauri dari orang yang mendengar Mujahid berkata, seorang datang kepada Nabi SAW dan berkata, ya Rasulullah, saya bersedekah mengharap keridaan Allah dan ingin juga disebut dengan baik. Maka turunlah ayat 110 surah Al-Kahfi yang maksudnya, maka siapa yang benar-benar mengharap akan bertemu pada Tuhannya, maka hendaknya berbuat amal baik dan jangan mempersekutukan Allah dalam semua ibadahnya dengan siapa pun. Okay. Hadis yang seterusnya, Waqi meriwayatkan dari Sufyan dari Habib dari Abi Saleh berkata, seorang datang kepada Nabi SAW dan berkata, ya Rasulullah, saya berbuat suatu amal yang saya sembunyikan kemudian diketahui orang, maka saya berasa senang. Apakah masih mendapat pahala? Jawab Nabi SAW, ya, laka fihi ajru sirri wa ajru ala niyati, ya, bagimu pahala rahsia dan terang. Abu Lais berkata, diketahui orang sehingga ditiru, maka ia mendapat pahala kerana beramal dan mendapat pahala kerana ditiru orang. Sebagaimana sabda Nabi SAW, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Siapa yang memberi contoh kebaikan, maka ia mendapat pahala dari pahala orang-orang meniru perbuatannya
hingga hari kiamat. Dan siapa yang memberi contoh kejahatan, maka ia mendapat dosa orang-orang yang meniru perbuatan hingga hari kiamat. Jadi di sini apa yang kita baca pagi ni, perbuatan amal tak kira lah banyak ke sikit. Yang penting, yang pertama kita kena ikhlas. Walaupun buat perbuatan kita banyak, kita buat solat sunat duha, kita buat qiyam mulai, kita bersedekah, tapi semata-mata kita buat semuanya untuk orang nampak kita baik, kita tak akan dapat apa-apa. Yang kita dapat itu sahajalah, orang nampak baik, tapi di sisi Allah kita tak dapat apa-apa. Tapi walaupun kita buat amal yang sedikit, kita berselawat, kita baca Quran, walaupun buat sedikit, baca satu ayat, tapi dengan ikhlas, Allah akan bagi ganjaran pahala dekat kita. Dengan ikhlas kita akan dapat ganjaran pahala yang hebat sangat. Macam tu. Okey, seperti hadis Nabi tadi, ada seseorang datang kepada Nabi. Dia datang kepada Nabi, lepas tu dia menceritakan kepada Nabi, saya berbuat satu amal yang saya sembunyikan, kemudian diketahui oleh orang, maka saya berasa senang. Apakah masih mendapat pahala? Nabi SAW menjawab, ya, bagimu pahala rahsia dan terang. Disebabkan seseorang tu dia nak bersedekah, dia nak buat sedekah secara sembunyi, tiba-tiba ternampak orang, lalu dia bahagia, tapi dia dah niatkan segalanya untuk kerana Allah, lalu dia mendapat pahala secara sembunyi dan terang-terangan. Dia dapat pahala sembunyi dan terang-terangan. Dia dapat pahala terang-terangan sebab dia menunjukkan contoh yang baik. Bila mana kita berbuat satu kebaikan, lepas tu kita mengajak orang lain atau kita tunjuk contoh yang baik, dan bila orang lain tu tengok dan dia buat, kita akan mendapat pahala. Contohlah Syifa solat sunat duha pagi ni, lepas tu Zara pun tengok Syifa solat sunat duha, lepas tu Zara pun solat sunat duha, dan Syifa pun dapat pahala seperti mana Zara buat solat sunat duha, tidak berkurang sedikit pun. Macam itulah hadis ni menceritakan. Dan ikhlas ini kita tak kira lah beramal ni, kita tak kira amalan kita banyak ke sikit, yang paling penting, paling utama adalah keikhlasan dalam diri kita. Kalau kita ikhlas, pahala dia amat besar. Walaupun benda yang kita, ibadah yang kita buat tu sikit je. Kalau kita buat ibadah banyak pun, tapi bukan kerana Allah, kita buat untuk manusia nampak kita baik, kita tak akan dapat apa-apa. Itu sahaja pagi ni. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.